Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera buat tuan-tuan yang hadir menyertai FB Live kita pada petang ini. So sebelum memulakan, saya ingin mengalu-alukan kedatangan tuan-tuan dan juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana tuan-tuan sudi untuk menyertai FB Live kita pada hari ini. So untuk maklumat tuan-tuan, pada petang ini saya ingin membentangkan satu presentation mengenai satu topik yang agak penting, iaitu yang berkenaan dengan proses replanting ataupun tanam semula di oil palm field, iaitu raising MB seedling using biodegradable tray ataupun bio-PP. Sebelum saya memulakan saya punya pembentangan atau presentation, saya ingin memperkenalkan nama saya. Nama saya Muhammad Khairi. So saya merupakan Business and Technical Executive daripada pihak Humibox Malaysia Sdn Bhd. Dan seperti yang tertera di slide, saya adalah kontak nama saya. So jikalau selepas ini tuan-tuan ada persoalan yang ingin bertanyakan, tuan-tuan boleh hubungi saya di talian lah. Alright, saya akan mulakan kita punya presentation ataupun pembentangan pada hari ini. Okey, untuk maklumat tuan-tuan, pada kebiasaannya untuk proses tanaman semula, kita ada menggunakan LCC ataupun legume cover crop. Kita pada kebiasaannya ada 4 jenis legume cover crop, iaitu yang pertama adalah Mucuna bractata ataupun kita lebih kenali sebagai MB. Yang kedua adalah Puararia javanica ataupun lebih kita kenali sebagai PJ. Dan yang ketiga adalah CM ataupun kita kenali sebagai Colopogonium muconides seed. Dan yang terakhir adalah CC ataupun Colopogonium cerulum seed. So pada petang ini saya ingin fokus kepada raising MB seedling ataupun Mucuna bractata seedling dekat kita punya oil palm field. So sebelum saya mulakan, saya ingin menerangkan tentang advantages of Mucuna bractata seed untuk oil palm field. So untuk kelebihan yang pertama ataupun advantages yang pertama adalah Mucuna bractata helps to produce biomass and give nutrient benefit. So untuk maklumat tuan-tuan, Mucuna bractata produce 3 times more biomass than CLCC. Ada CLCC, maksudnya Mucuna bractata ni menghasilkan 3 kali ganda biomass kalau kita nak comparekan dengan LCC seperti PJ, CM dan juga CC. Dan untuk Mucuna bractata juga membantu untuk to helps to conserve soil moisture and enhance the soil fertility. Dan ni disebabkan adalah seperti yang kita tahu, Mucuna bractata ni dia producekan biomass dan juga organic matter kepada tanah. Dan ini membantu untuk meningkatkan kesuburan tanah di oil palm field kita lah. Dan kelebihan yang seterusnya, kelebihan yang ketiga adalah Mucuna bractata dapat helps to control the weed. So seperti yang mana yang kita tahu, apabila kita menanam Mucuna bractata di field, Mucuna bractata ni dia apabila dia tumbuh dan mature, dia sangat tebal dan dia akan menutup permukaan tanah dan menghalang pertumbuhan weed ataupun anak kayu yang lain. So dekat situ kita dapat membantu mengurangkan kos kawalan weed dan juga anak kayu lah. So kita hanya perlu fokus untuk mengawal Mucuna bractata di field kita lah. Dan next advantages, kelebihan yang seterusnya adalah Mucuna bractata dapat membantu mengawal serangan rhinoceros beetle. So yang ni mengikut kajian kita, Mucuna bractata memang dapat membantu mengurangkan serangan rhinoceros beetle kerana apabila Mucuna bractata dia turun mature, dia biasanya dia akan menutup kita punya chipping dan membantu mempercepatkan proses decomposition of kita punya chipping tu. So rhinoceros beetle biasanya dia punya habitat, dia punya rumah adalah dekat chipping line tu, dekat kita punya chipping. So apabila dia punya habitat tu kita dah cepat, kita dah kurangkan dia punya habitat, dah musnahkan dia punya habitat, so dia dapat mengurangkanlah serangan rhinoceros beetle dekat field kita. Dan yang terakhir sekali, Mucuna bractata dapat membantu to reduce the soil erosion. So seperti mana yang kita tahu, Mucuna bractata ni dia mempunyai akar yang sangat tebal dan juga sangat dalam. Dia punya kedalaman dia boleh pergi sejauh 5 meter ke dalam tanah. Dan ini dapat membantu mengurangkan soil erosion dekat kita punya field, especially dekat kawasan teres lah. Okay. Seterusnya, ini adalah kita punya produk Mucuna bractata seed ataupun lebih dikenali sebagai Ready MB.
So kita punya ready MB ni adalah merupakan selected seed ataupun bermakna kita telah memilih hanya seed-seed yang berkualiti yang mempunyai germination yang baik untuk kita jual. So kita telah singkirkan mana-mana seed buruk ataupun busuk dan ini dapat membantu dan memastikan yang kita mempunyai germination rate yang bagus. Seterusnya kita punya ready MB merupakan scarified seed dan mempunyai high germination rate. So yang seperti yang kita jamin, kita punya ready MB mempunyai lebih daripada 75% germination rate. So maknanya minimum 75%. So anda kata kalau tuan-tuan beli, tuan-tuan semai tetapi tidak mencapai germination rate sebanyak 75%, tuan-tuan boleh bagi tahu kami dan kami akan ganti yang mana seed yang tidak mencapai piawaian germination rate yang kami janjikan. Dan juga kita punya ready MB mempunyai long shelf life iaitu melebihi 1.5 tahun. So maknanya tuan-tuan boleh menggunakan kita punya seed selama 1.5 tahun lah. Tuan-tuan, anda kata tuan-tuan beli tahun ini tetapi tuan-tuan tidak habis guna, tuan-tuan boleh simpan, tuan-tuan boleh guna untuk tahun hadapan. Dan bukan bermakna kita punya seed ni selepas 1.5 tahun kita punya seed ni 100% tak boleh guna. Bukan bermaksud begitu, tapi cuma apabila melebihi 1.5 tahun, kemungkinan untuk kita punya germination rate tu dah tak sama seperti mana yang masih segar lagi. So kemungkinan maybe yang kita janji 75%, tapi selepas 1.5 tahun maybe dia punya germination dah turun sebanyak 60% saja. Itu bermaksud kita punya long shelf life lah. Dan juga kita punya ready MB telah tiram treated. So maknanya tuan-tuan dah tak perlu lagi buat apa-apa treatment, tuan-tuan boleh beli dan boleh terus digunakan. Tak perlu apa-apa lagi. Okay, seterusnya saya ingin fokuskan tentang raising MB using biodegradable tray. So untuk penanaman MB menggunakan bio-PP, kita mempunyai 3 komponen iaitu biodegradable tray ataupun lebih dikenali sebagai bio-PP. Yang kedua adalah supporting tray ataupun kita panggil sebagai BS150 tray dan yang ketiga adalah growing media. So saya akan go through satu persatu main komponen dalam bio-PP system ni lah. So yang pertama adalah kita punya biodegradable tray ataupun lebih dikenali sebagai bio-PP. So seperti yang tuan-tuan nampak, kita punya bio-PP ni diperbuat daripada paper pulp ataupun kita boleh tengok dia punya material ni lebih kurang seperti kotak telur. Dan untuk maklumat tuan-tuan, kita punya bio-PP ni kebiasaannya akan dikompos dalam masa 2.5 bulan. So maknanya tuan-tuan selepas 2.5 bulan apabila kita pindahkan tanam ke dalam field, ke dalam tanah, tuan-tuan tak perlu lagi mencabut kita punya bio-PP ni sebab dia akan dikompos terus di dalam tanah. So dari situ dia dapat menjimatkan kita punya environmental friendly lah maknanya. Dan kita punya bio-PP ni juga sesuai untuk MB seedling dan kita jual kita punya bio-PP ni dalam packaging satu bundle mempunyai 1,000 sel lah. Alright, next. Kita punya main komponen yang kedua adalah kita punya supporting tray ataupun kita panggil sebagai BS150 tray. So tujuan utama kita punya supporting tray ni adalah untuk memegang kita punya bio-PP. So kita akan menyusun kita punya bio-PP ke dalam kita punya supporting tray ni lah sebelum kita masukkan kita punya growing media. So untuk kita punya tray ni, satu keping mempunyai 50 lubang dan kebiasaannya dia mampu bertahan sehingga 6 ke 7 cycle lah. So maknanya bukan bermakna tuan-tuan beli, tuan-tuan guna hanya sekali saja. Tuan-tuan beli satu kita punya tray ni, tuan-tuan boleh guna sehingga 6 ke 7 pusingan. Pusingan untuk penanaman MB lah. So dekat situ tuan-tuan dah dapat menjimatkan cost material kat situ. Dan kita punya packaging bagi kita punya supporting tray ataupun BS150 tray adalah kita jual satu carton mempunyai 50 lubang ataupun lebih kurang 2,500 sel. Okey, komponen yang terakhir ataupun huming box media ataupun growing media, ini adalah kita punya growing media. So untuk growing media kita dia mempunyai pH yang natural lah, di antara 5.5 ke 6.5 dan dia punya particle size adalah dalam lingkungan 4 ke 10 mm size. Dan juga untuk volume kita menjual 225 liter per bale. Satu bungkusan tu mempunyai 225 liter lah. Dan dia punya berat adalah lebih kurang 40 ke 45 kilo per bale.
Dan untuk maklumat tuan-tuan, kita punya growing media ni kita import daripada Eropia, atau lebih spesifik kita import daripada negara Latvia lah. Okay. Untuk maklumat puan-puan, untuk satu bel ataupun satu bungkusan ni biasanya boleh mengisi hingga 1,500 lubang ataupun sel bagi kita punya supporting tray dan juga bio-PP. Okay. Seterusnya saya ingin menerangkan tentang kelebihan ataupun advantages menggunakan bio-PP system kita untuk menanam mukuna. So, kelebihan yang pertama adalah bio-PP system kita dapat save the nursery space. So, apabila tuan-tuan menggunakan kita punya bio-PP system, dia dapat menjimatkan penggunaan ruang di nursery tuan-tuan. Sebab apabila kita comparekan, kita bandingkan kita penggunaan bio-PP system dan juga polybag dia memakan ruang yang sangat besar. Dan apabila tapi kalau menggunakan kita punya bio-PP system, dia dapat menjimatkan ruang seperti yang tuan-tuan dapat lihat di dalam gambar. So apabila kita dah menjimatkan ruang yang kita gunakan sedikit, pekerja pun mudah untuk memantau kita punya MB seedling lah. Tak perlu menjaga untuk kawasan yang sangat besar lah. So yang tu merupakan kelebihan yang pertama bagi kita punya bio-PP system. Seterusnya, bio-PP system kita atau penggunaan bio-PP ni dapat protect the root ball. So seperti yang kita tahu, Mucuna bractata ni dia mempunyai akar yang lembut ataupun akar yang halus. So kebiasaannya apabila kita menggunakan polybag, apabila kita buka polybag tu, kebiasaannya akar tu mudah putus dan mudah, dia punya tanah pun mudah terlerai. Tapi seperti yang tuan-tuan tengok, apabila kita menggunakan bio-PP yang seperti di sebelah kanan, kita dapat lihat dia punya akar dan media tu lebih tegak, lebih kuat dan lebih selamat lah. So di situ kita dapat mengurangkan transplanting shock untuk Mucuna seedling lah. So seperti yang di belah kiri yang tidak menggunakan bio-PP, kita dapat tengok akar dan media tu terlerai dan mudah putus, lebih terdedah kepada transplanting shock. Okay, seterusnya kelebihan yang ketiga adalah bio-PP system. Apabila kita menggunakan bio-PP system, dia memudahkan kita untuk transport kita punya MB seedling ke field. So seperti yang tuan-tuan tengok dalam gambar ni adalah MB dalam polybag. So satu pekerja kebiasaannya hanya mampu bawa sekali jaran adalah 2 beg saja. Tetapi kalau menggunakan bio-PP atau menggunakan tray ni, satu pekerja sekali angkat terus dapat bawa 50 pokok sekali. So di situ kita dapat lihat beza perbandingan untuk transport kita punya MB seedling pergi ke field lah. Dan seperti dalam gambar ni tuan-tuan pun boleh tengok pekerja ni mampu bawa 2 tray sekali, iaitu 100 seedling. So banyak untuk sekali ni dan dapat menjimatkan masa. So ini sangat bagi saya ladang-ladang sangat mementingkan untuk menjimatkan masa pekerja lah untuk memindahkan kita punya MB seedling ke field. Dan juga kalau anda kata tuan-tuan ingin memindahkan ataupun menghantar MB seedling tuan-tuan ke ladang lain ataupun ke tempat lain yang lebih jauh, tuan-tuan boleh susun di dalam kotak dan tidak perlu risau akan transplanting shock sebab dia punya akar tu telah diprotect oleh bio-PP. So kita dapat mengurangkan risiko transplanting shock sewaktu transportation. Okay, seterusnya kita apabila menggunakan bio-PP system, kita dapat meningkatkan environmental friendly sebab kalau menggunakan polybag, kebiasaannya setelah kita buka polybag tu, setelah kita tanam kita punya MB seedling, kita perlu buang kita punya polybag. So kalau guna kita punya bio-PP system, tidak perlu lagi risau tentang perkara ini. Sebab kita punya bio-PP system memang kita akan terus tanam ke dalam tanah dan kita punya bio-PP itu akan dikompos terus di dalam tanah dalam masa 2,5 bulan ke 3 bulan. Dan kelebihan yang kelima adalah easy to transplant. So bagi saya tuan-tuan, untuk menanam ataupun transplant kita punya MB seedling ke field sangat mudah lah. So kita kebiasaannya akan menggunakan tugal ataupun batang kayu, kita akan tajamkan sedikit hadapannya dan kita buat lubang lebih kurang dalam 10 cm. Kemudian kita akan masukkan kita punya bio-PP ni lah. So bagi saya mudah lah daripada kita menggunakan polybag sebab kita perlu menggunakan cangkul untuk membuat lubang yang agak besar untuk kita pindahkan kita punya MB seedling yang dalam polybag. Tetapi kalau menggunakan bio-PP tak perlu lagi lah. Kita hanya memerlukan lubang menggunakan tugal. Lubang kecil sajalah. So bagi saya sangat mudah
untuk proses pemindahan transplant MB-Seedling ke dalam oil palm field lah. Dan kelebihan yang ketiga adalah better survival rate. So macam mana kita dapat survival rate yang lebih bagus disebabkan macam saya terangkan sebelum ni, kita punya bio-PP system ni dapat mengurangkan transplanting shock daripada sewaktu proses penanaman, sewaktu proses pemindahan kita punya MB-Seedling. So kita dah dapat kurangkan kita punya transplanting shock punya risiko. So disebabkan itulah kita mempunyai better survival rate apabila kita pindahkan kita punya MB-Seedling ke dalam field kita. Okay, seterusnya saya ingin menerangkan tentang cara-cara untuk kita set up kita punya bio-PP system nursery. So first kita akan buat media preparation. Kita biasanya akan buka kita punya growing media tu dan kita akan buka bentangkan di atas canvas supaya mudah pekerja untuk masukkan media. Dan seterusnya kita akan mengisi media ke dalam kita punya bio-PP dan juga supporting tray lah. So macam tuan-tuan boleh tengok, kita akan susun kita punya bio-PP di dalam supporting tray dahulu. Kemudian kita akan masukkan kita punya media ke dalam bio-PP dan juga supporting tray. Seterusnya ini adalah gambar bio-PP yang telah diisi dengan kita punya growing media dan juga supporting tray lah. Dan seterusnya kita akan menyemai biji kita punya MB ke dalam kita punya bio-PP lah seperti dalam gambar. Dan ini adalah perkembangan bio-PP yang telah kita semai. Yang di sebelah kanan adalah setelah 1 minggu kita semai. So tuan-tuan kalau tengok lebih dekat, kita boleh nampak lihat dia punya pucuk berwarna ungu tu telah mula keluar. Dan juga di sebelah kiri adalah setelah 2 minggu setelah kita semai. So kalau tuan-tuan dapat tengok, kita punya MB punya pertumbuhan ni sekata dan uniform lah setelah menggunakan kita punya bio-PP system. Alright, yang ni adalah perkembangan setelah 8 minggu setelah kita semai. So kita dapat lihat MB tumbuh dengan segar dan sihat. Dan kebiasaannya kita akan mencadangkan kita punya customer untuk memindahkan kita punya MB-Seedling dalam masa 6 ke 8 minggu lah untuk kita pindahkan ke dalam ladang. Alright, seterusnya saya akan menerangkan tentang field planting with MB nugget. So untuk penanaman MB ni tuan-tuan, untuk SOP kebiasaannya kita perlu menggunakan baja lah. Dan SOP-nya kita perlu meletakkan baja sebanyak 3 kali application, iaitu sewaktu kita tanam, bulan pertama dan juga bulan yang ketiga. Tetapi kita ada mengeluarkan kita punya SRF ataupun slow release fertilizer yang kita panggil sebagai MB nugget. So kita punya MB nugget merupakan slow release fertilizer yang mampu bertahan 3 ke 4 bulan untuk bagi satu biji. Dan dia merupakan combination of NPK yellow dan juga P. So kenapa kita tambah P adalah P kita tahu untuk akar. So apabila kita tambah P untuk kita menggalakkan pengakaran kita punya pokok mukuna kita. So advantages, kelebihan-kelebihan kita punya MB nugget ni adalah yang pertama, dia dapat mengurangkan, reduce the nutrient leach. Dan yang kedua, dia dapat menjimatkan, save the labor cost. So macam mana dia dapat menjimatkan labor cost tuan-tuan? Adalah sebab yang macam saya terangkan sebelum ni, SOP untuk penanaman mukuna, kita memerlukan 3 kali application pembajaan. Tetapi kalau menggunakan MB nugget, tuan-tuan hanya perlu sekali saja application pembajaan, iaitu sewaktu kita tanam. So di sini tuan-tuan dah dapat jimat 3 kali application kepada 1 kali application sahajalah. Dan seterusnya, kelebihan yang seterusnya adalah kita punya MB nugget dapat helps to precise the application. So untuk satu biji kita punya MB nugget mempunyai berat sebanyak 20 gram. So tuan-tuan apabila kita tanam, memang maknanya tepatlah kita punya 20 gram tu untuk kita punya satu point tanaman. Dan juga kita punya MB nugget ni easy to apply. So maknanya tuan-tuan dah tak perlu lagi nak sukat menggunakan penyukat ke apa, tak. Tuan-tuan ambil satu biji, buat lubang, terus letak dalam lubang dan tutup lubang. Mudah, tak perlu lagi tuan-tuan nak sukat apa semua. So itu dapat memudahkan pekerja lah. Dan juga kita punya MB nugget sangat-sangat suitable for MB establishment. Okay,
Seterusnya saya akan terangkan proses transplanting of MB seedling with MB nugget. So pertama sekali kita akan buat lubang, 2 lubang dengan jarak 15 cm di antara lubang dan kedalaman lubang lebih kurang 15 cm jugalah. Dan kita akan meletakkan kita punya MB seedling untuk satu lubang dan satu lubang lagi kita akan meletakkan kita punya MB nugget lah. Alright, saya rasa yang ni pun mudah faham lah. So maknanya yang penting kita kena memastikan jarak di antara lubang adalah 15 cm dan kedalaman lubang adalah 15 cm juga. So yang ni adalah tugal yang digunakan untuk membuat lubang. So seperti yang tuan-tuan tengok, tugal ni ataupun kayu ni dah mempunyai 2 lubang yang telah di-attach, 2 pencocok yang telah di-attach dengan jarak 15 cm. So di sini bagi memudahkan pekerja tak perlu lagi nak ukur 15 cm untuk buat setiap lubang. So yang ni pekerja terus tahu dah. Satu kali cocok tu dah 15 cm, 2 lubang tu. So dapat memudahkan dan dapat menjimatkan masa lah. Okay, yang ni adalah MB seedling yang telah ditanam ataupun ditransplant dengan MB nugget. Seperti tuan-tuan dapat lihat dalam bulatan merah adalah MB nugget kita dan juga di sebelah kanan adalah kita punya MB seedling lah. So yang ni cara tanaman di field lah. Okay. Yang ni adalah perkembangan setelah 1 bulan kita transplant kita punya MB seedling. So seperti yang tuan-tuan dapat lihat kita punya MB seedling di dalam lubang kuning tu, dalam lubang kuning tu kita dapat lihat kita punya MB seedling tumbuh dengan segar dan sihat dekat old palm field lah. Dan ini adalah setelah 1 tahun kita transplant kita punya MB seedling lah. So kita dapat tengok kita punya MB telah mula tutup semua kawasan kita punya old palm field. Okay. Alright. So sekian sajalah saya punya pembentangan mengenai raising MB seedling menggunakan BioPP system ataupun biodegradable tray. So di sini saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan kerana sudi hadir dan menyertai kita punya FB Live pada petang ini. Dan jikalau tuan-tuan ada sebarang pertanyaan ataupun ingin mendapatkan maklumat tentang pembentangan saya ataupun produk-produk yang telah saya senaraikan, tuan-tuan boleh hubungi saya di talian dan juga tuan-tuan boleh follow dan like kita punya Facebook dan juga IG seperti yang tertera di skrin sekarang. So jikalau tuan-tuan ada apa-apa pertanyaan, tuan-tuan boleh hubungi kami lah. So insya-Allah kita punya staff akan cuba bantu tuan-tuan mengenai apa yang tuan-tuan ingin tahulah. So seterusnya untuk maklumat tuan-tuan, kita juga akan pihak Umibox akan buat FB Live untuk setiap minggu berlainan topik dan juga berlainan produk. So maybe tuan-tuan boleh menyertai untuk kita punya FB Live yang seterusnya jugalah. So saya sudahi saya punya pembentangan presentation ni dengan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan kerana sudi hadir dan sudi menyertai. Okay. Bye. Assalamualaikum dan salam sejahtera.